Let's learn the colors. Red. Red. Yellow. Yellow. Green. Green. Blue. Blue. Black. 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 Blue. Blue. Green. Green. Yellow. Yellow. Red. Red. Hi, kids. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O.
R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. See you next time. Wow. One. Yay. Two. Three. Yay! Four. Wow! Five. Yes! Woo! Six. Yay! Seven. Wow! Eight. Yes! Woo! Nine. Yay! Ten. Let's learn the alphabets. B. C. D. E.
G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Yay! A. B. C. D. E. F.
G. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z.